So how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wani Isa. So apa khabar anda semua? Hopefully anda semua sihat sejahtera. So ada yang sedang berpuasa sekarang. So bagi yang sedang berpuasa, selamat berpuasa. So hari ni kita nak buat satu menu yang very very simple to make it, because previously I have been show how to make this recipe tetapi another versions. Tetapi hari ni kita nak buat yang super dry, yang kering dan berwarna hitam melekat kilat, iaitu kita nak masak kuih tiaw goreng. Kuih tiaw goreng hitam dengan udang gala. That is my version, okay? So look at this, nampak ni? Nampak ni? Ini adalah kuih tiaw goreng hitam udang gala. Digoreng hitam, nampak tu hitam berkilat. Tapi dekat picture tadi, sebab kita nak macam ni tak berapa nampak dia punya kuih tiaw dia, jadi kita kena pakai lighting, jadi warna dia tidak begitu gelap. Jadi kepada anda semua yang teruja nak tahu bagaimana saya menyiapkan kuih tiaw ni, so stay tuned in my channel. Jangan berganjak, okay? Sebab kalau berganjak dia takut tak jadi. Sebab kuih tiaw ni dia ada macam-macam version untuk buat. Tapi yang most popular bagi masyarakat di Johor, kalau kita pergi di Johor, dia punya kuih tiaw ni tak cair, dia hitam berkilat. Next time saya tunjukkan kepada anda bagaimana nak buat kuih tiaw kerang juga. Dia sama seperti ni tapi dia another version juga, okay? So, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So, let's check it out this video. Also, look at this. This one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Okey, ini adalah udang gala, river lobster, udang gala yang saiznya agak sederhana, tidak terlampau besar, sebab hari ni kita nak masak udang gala ni. Warna dia dah agak merah. Udang ni disimpankan dekat peti air sejuk beku, jadi bila kita keluarkan dan kita rendamkan balik semula, dia warna dia agak kemerah-merahan. Tapi it's okay, walaupun warna dia tak biru, bukan bererti dia tak segar lagi, okey. So today we want to make kuih tiaw goreng hitam udang gala, okay? Or in English, they call river lobster black fried char kuih tiaw, okay? So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? So firstly, mestilah udang gala secukupnya, sebab hari ni kita nak buat versi yang kuih tiaw yang digoreng hitam melekat. Jadi ada udang gala yang warna dia kemerah-merahan, okay? 1 tablespoon of chili paste ataupun lada buah, 1 sudu makan. 2 tablespoon of oyster sauce, saus tiram, 2 sudu makan. And this one is a chicken meat ataupun isi ayam adalah 1 cup yang secukupnya. And this one is a 2 tablespoon of chili sauce, sauce chili, 2 sudu makan. And this one is a garlic ataupun bawang putih yang telah kita chop, ya, secukupnya. 2 or 3 tablespoon of thick soy sauce ataupun kicap pekat, 2 atau 3 sudu makan, ya, untuk bagi dia color dia hitam berkilat, hitam melekat, ya. Buat kuih tiaw goreng mesti kena ada daun kucai ataupun chai leaf, ya, secukupnya. Ni bagi dia punya aroma yang khas, ya, kepada kita punya char kuih tiaw, okey. Gunakan 2 pieces of egg, 2 biji telur. Kalau nak guna satu pun boleh juga. It's a bean sprout ataupun toge secukupnya. Okay, dekat mesin kita ada ni lah char kuih tiaw ataupun kuih tiaw, mi tiaw kita, ya, secukupnya. Mungkin separuh daripada ni sebab kita nak buat untuk 2 portion, ya, untuk 2 orang makan, ya. Itu saja. So now let we cook, mari kita masak. Okay, so firstly kita bersihkan udang gala kita ni, yang dia punya bahagian sesungut-sungut ni kita buang, kita trim bagi cantik, dan buang dia punya taik-taik dia dekat belakang usus ni, okay? Kalau kita nak buat kuih tiaw goreng hitam, dia warna dia agak hitam pekat tu, kita kena gorengkan telur dulu, We fry our egg first, kita punya telur. Masukkan dua-dua, masukkan kedua-duanya. We make scrambled egg, kita buat telur yang agak hancur, Okay. So now we take it out, kita angkatkan dia, Okay, it look like this, Dia seperti ini, okay. So we take aside, kita ketepikan dulu, okay.
So kita nak prepare kita punya kuih tiaw kita. So now kita tumiskan kita punya garlic, our garlic. Ini buih daripada telur tu, ya. Kita tumiskan sampai aroma dia terbit, eh. Sampai dia punya aroma dia terbit. Even this one is a chili paste, eh, lada buh. And we mix it. This one is a chicken meat, ya. Isi ayam. This one is a chili sauce, sauce chili. Sauce tiram, ya, our oyster sauce. And mix it well. Okay. Ialah kicap pekat, eh. Thick soy sauce, okay. And mix it well. Letakkan sedikit stok ayam, eh. Ni air sikit untuk dia cairkan sikit, ya. A little bit only, okay. And mix it well. This one kita gunakan Maggi cukup rasa, eh. Tak payah nak drama-drama. 1 tablespoon, eh. Kalau tak cukup, you letaklah 2 sudu, eh. And little bit of sugar, eh. Sedikit gula, eh. Sebab saya suka dia ada rasa manis sikit sebab kita tak gunakan kicap manis, eh. Ha, kalau you dah guna kicap manis, tak perlu letak gula lagi, eh. Now kita masukkan udang galah ataupun lobster, ya. Yeah. Kita bersihkan, okay. And we mixing well. Okay. We add in this one is the char kway tiaw, okay. Kita punya kway tiaw kita, kita masukkan. And we mix it well. Okay, kita adukkan merata, eh. Okay. Wala-wala, eh. Dia sampai tu. Ya. Yeah. Dia hitam, berkilat, eh. Pekat. Kita adukkan merata, eh. So, look at this nampak ni, eh. Dia dah menyaluti. Dia hitam, pekat, melikat, eh. Okay. We add in this one is a chai leaf, ya, daun kucai. This one is a bean sprout, ya, ataupun toge. And we mix it well. Ya, kita adukkan, okay. So lastly kita masukkan telur hancur kita, eh, our egg. And we mix it well. Okay, kita adukkan, eh. So look at this. Nampak ni kita punya char kway tiaw kita yang hitam pekat melikat ni, eh. Dengan ada, ini adalah lobster, eh, kita punya udang galah kita, eh. Dimakan panas-panas macam ni memang sedap, eh. Another version kita memasak, kita menggoreng char kway tiaw kita, eh. So now ready to be served, kita akan hidangkan dia, okey. Tada, so ini dia kuih tiaw goreng hitam udang galah, okey. Digoreng dengan warna dia yang agak hitam berkilat ni. Lobster black fried kuih tiaw, okey. My version Portu Jawa. So now I zoom it for you, okey. Bless all Lord this food to my use and us to this service and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so how are you today? So meet me again in this and also look at this. Ini adalah kuih tiaw hitam goreng udang galah. Dia warna dia gelap macam ni, eh. Tapi sebab kalau kita warna gelap macam ni nak ambil picture, dia kena bagi lighting sikit supaya nampak. Kalau tak, tak nampak dia punya kuih tiaw. Dia kena suluh pakai lampu picit, eh. Okay, so tanpa membuang masa, marilah kita makan, marilah kita cekik, ya. Kita bukanlah cerita pasal lucah-lucah. Saya tak suka cerita pasal lucah, tak kotor-kotor ni, eh. Ya, sepenuh-sepenuh bulan kebaikan bagi orang-orang Muslim, kita tak boleh cerita yang lucah. Kita kena cerita yang baik-baik je, okey. So, jemput makan semua, kita makan kita punya
kuih tiaw kita ni. Nampak ni, jemput makan semua. Okey. Memang sedap. Ya. Ini boleh juga dibuat dengan kuih tiaw kerang yang diletakkan kerang. Tapi saya punya kuih tiaw kerang nanti saya buat lain punya. Dia bahan yang sama tetapi dia lain sikit bentuk dia. Kalau nak tahu, tunggu saya punya kuih tiaw kerang nanti. Okay, next time lah kalau ada masa saya buatkan. So, ini dia punya kuih tiaw, dia warna pekat, hitam, berkilat macam ni. Dan rasa dia memang sedap. Saya suka letakkan gula sikit supaya dia rasa dia ada sweet sikit, bukan manis eh, bukan manis tau. Dia ada rasa manis sebab kita tak menggunakan kicap manis tadi, okey? Kalau anda menggunakan kicap manis, jadi tak perlu letakkan lagi gula kan? Kadang-kadang ada orang suka campurkan kicap manis dengan kicap pekat, kan? Betul tak? Sedap, I really really love, okey? Dan ni udang galah dekat mesin. Udang galah ni mancing dia. Jadi kalau awak nak makan kat Kuala Lumpur tu, mesti kena belilah ya, mahal sikit udang galah ni kan. Betul tak? Tapi tak apa, nak makan apa salahnya kan. Kita kopis dia punya kulit dia ni kan. Ni semalam ni mancing eh. Tak ada apa-apa nak buat dekat mesin, saya pergi mancing. Dapatlah kecil-kecil macam ni kan. Rasanya saya nak buat syuting kan. Jadi saya fikir saya nak buat kuih tiaw udang dah lah. Cuba makan. Wow. So amazing. Sebenarnya udang galah yang masih fresh kan. Masih baru ditangkap. Dia rasa manis ya udang ni. Lagi makan dengan char kuih tiaw yang hitam berkilat ni. Kadang-kadang kita masak menu yang very simple, tetapi orang nak tahu tau macam mana buat kuih tiaw tu jadi warna dia hitam berkilat macam tu kan. Macam mana buat kuih tiaw tu jadi serabut-serabut telur kan. Macam mana buat kuih tiaw tu warna dia merah macam tu. Macam mana buat kuih tiaw tu dia warnanya putih lah. Macam mana buat kuih tiaw tu warnanya kuning lah. Kuning pula kan. Jadi kita kena buat macam-macam eh. Satu menu kadang-kadang 2 3 4 resepi kita kena tunjuk eh. Sebab orang nak tahu kan, hanya kadang-kadang tukar 2 3 bahan je, tetapi kadang-kadang orang tak tahu macam mana nak buat kan, betul tak? Macam saya masak-masak kuih tiaw macam kita makan kat kedai, kenapa warna dia boleh hitam berkilat macam ni kan, dan light dia ada shiny shiny lagi kan. Lepas tu rasa dia memang sedap eh, dan ada telur juga eh. Jadi dia ada teknik dia nak masak dia. Ada pula orang buat kuih tiaw tu dia dia punya telur dia berserabut kat dalam tu dengan warna hitam berkilat. Macam-macam kan. Jadi kita kena tahu macam mana cara-cara nak membuatnya, tapi bahan-bahannya sama aje. Tu Elio tu petang ni terus pergi kat pasar cari kuih tiaw. Sebab bahan-bahan dia teramat mudah, teramat simple untuk disediakan. Kalau tak ada udang galah, boleh gantikan dengan udang biasa, udang kecil pun tak apa. Yang penting kita makan kuih tiaw kita hari ni, okey? Wow, delicious. Udang galang, apa nak? Okay, so kepada anda semua, bagaimana? Dah tahu. Sebelum ni saya pernah paparkan kuih tiaw basah tu yang memang meletup bombastik menu tu. Dan hari ni kita buat kuih tiaw hitam goreng udang galah pula. You kena cuba sebab rasa dia memang sedap. Next time saya buat another version kuih tiaw pula, okay? So kepada anda semua, hopefully anda semua enjoy, hopefully anda stay tuned in my channel, okay? Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wandi Islam, untuk anda semua. Bye!